Okay. Alright, dah ada tekan record Okay So Lagi satu minit kita mula Tengok Tengok oh, okay. Tengok okay. Okey, tak apa. Kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, selamat datang ke webinar pada malam ni untuk semua yang partisipan yang hadir. Uh, terlebih dahulu sebelum apa-apa saya perkenalkan dulu diri saya Ahmad Farizul bin Babu ataupun dalam industri ni orang panggilnya apa Abah, Abah Furqan. Okey saya merupakan seorang uh, uh, so receiver di RSB Investment Bank di USJ Taipan branch. Okey uh, alright. So untuk malam ini saya ditugaskan untuk me me, me, me berkonsikan sedikit sebanyak mengenai platform yang kita akan guna ada dua jenis platform yang kita fokus yang pertama adalah CQG uh, CQG Desktop nama dia walaupun nama dia CQG Desktop tidak bermakna dia tidak ada app untuk phone dia ada uh, lepas tu CQG Desktop ni adalah platform yang agak canggih dan dia berbayar dia mempunyai fees sebanyak RM120 sebulan Uh, kalau anda trade lebih daripada 100 slot sebulan Maksudnya fee RM120 ni akan di waifkan Ada waiver lah uh, So sebab itu setiap bulan punya fee dia akan tolak di awal bulan berikutnya Sebab dia nak tengok dulu volume cukup ke tak cukup Kalau cukup 100 dia tak tolak lah Kalau cukup dia akan tolak lah Dia akan tolak tu daripada account trading kita juga Okey, seratus tu dikira macam mana? Kalau satu lot kita buy dan kita sell, dia dah dikira sebagai dua. Ha, maknanya secara totalnya sebenarnya lima puluh lot je. Ha, tetapi bila dikira in dan out, maknanya seratus lah. Okey, faham eh? So, yang keduanya GTSA ya. GTSA yes ni percuma je. Kita akan go through CQG dulu dan kemudian kita akan go throughkan kepada si uh, GTSAS yes punya platform lah. Okay, first saya nak beritahu macam mana nak apply CQG demo. Okay, sebab uh, untuk uh, platform ni, walaupun nanti dah dah habis kelas ni, dah go through everything, dah tengok. Kadang-kadang kita tak boleh dapat 100% dia punya uh, feeling dia tu. Dia punya pemahaman dia tu. Sebab uh, platform dia perlukan praktikal. So bila ada practical demo tu kefahaman kita akan automatically meningkat. So untuk CQG demo uh, saya share dekat bahagian webinar chat ni ada satu apa uh, link anda boleh ambil dan copy dan simpan nanti lepas uh, webinar anda register dekat link ni dia akan bagi demo selama 2 minggu. Kalau anda tak puas, nak pakai lebih daripada 2 minggu lepas dia expired, register balik tetapi dengan menggunakan email yang lain. Sebab satu email yang sama, dia boleh pakai 1 tahun sekali sahaja. Okay? So kalau kata anda nak lagi sambung demo tu, anda kena pakai register, pakai email lain. Dan CQG ni, kalau demo dia, dia tidak ada FCPO. Uh, tetapi dari konsep yang sama untuk nak buat latihan, nak buat pemahaman buy order, sell order. Anda boleh cuba dekat crude oil ataupun soya bean oil. Uh, dia punya cara sama je. Uh, cuma produk tu je yang lain. So nanti bila live anda akan trade baru ada yang CPO lah, yang betul lah. Untuk malam ni juga demo dia saya akan tunjuk uh, cara nak order dan sebagainya. Tapi kita akan pakai... Uh, produk macam soya atau crude oil lah. Uh, sebab satunya demo tak ada tak ada tak ada CPO. Dan yang keduanya CPO pun malam ni memang tutup lah. Sebab tu kita boleh buat kelas Jumaat malam. Sebab kalau tak belah malam pun kadang-kadang saya bekerja. So agak sukar lah takut ada gangguan dan sebagainya. Okey. Jadi uh, uh, untuk permulaan kita nak uh, Fahamkan order dulu Sedikit sebanyak Tentang asas order Kalau kita tengok Dalam sistem-sistem platform yang sekarang ni Dah banyak dah uh, Order dia canggih Dia Maksudnya bila kita masuk order Dia boleh terus TP dengan SL Dia keluar Kita just select je Senang ya, Tapi tidak bermakna kita tak Kita nak ambil ringan Kita tak tahu jenis-jenis order yang kita pakai So sedikit sebanyak asas ni kita tahu lah sikit. Dia taklah kritikal sangat. Kalau tak faham bahagian order, order type ni macam yang dulu. Ha, dulu 5 tahun, 6 tahun yang lepas. Platform sangat kritikal. You nak trade memang kena tahu setiap order type tu. Nak buat stop loss, nak pakai order apa. Nak buat TP pakai order apa. Jenis type. Nak buat pakai limit order ke, pakai stop order ke. Ha, ah, tetapi kalau kata... Untuk uh, platform yang canggih, yang macam CQG Sekarang even ASGTS pun ada Yang maksudnya Bila kita buat order Kita masuk tp dan sl sekali So Senang Wah Itu dah ada advance order lah uh, Tapi tidak Tetapi uh, Nak tak nak Kita ambil Terangkan sikit Pasal asas Asas order ni Okey, uh, Order type Dia terdiri daripada Tiga je yang lebih Yang utamalah orang kata Yang utama yang pertama adalah market order. Yang kedua adalah limit. Yang ketiga adalah stop. Okay. Market order ni simple je. Kalau lah ada sebagai contoh gambar rajah yang anda tengok ni kan. Kalau lah anda tengok line lurus straight ni 4850 eh, dekat sini candle. Eh. 4850 ni anda andaikan ini adalah current price market semasa. So jadi bila uh, market price bila anda buy market ataupun sell market, maknanya harga yang anda akan dapat adalah harga semasa lah, bid atau ask yang ada pada masa tu. So simple saja. Tak memerlukan anda untuk masukkan harga pun sebab bila market order, dia terus akan dapat harga semasa yang terbaik, sistem akan bagi. Okay, yang kedua pula adalah limit order. Limit order ini anda boleh buat untuk entry ataupun untuk exit. Entry ni baru nak masuk order lah, tak kira lah buy atau sell. Sebab CPO ni market dua hala. Sama juga kalau kata anda nak buat untuk exit, nak buat TP, target price. Ha, boleh juga memang pakai limit order. Tak kira lah kalau anda ada buy position ataupun sell position. Okey, limit order konsep dia senang saja untuk siapa yang dah pernah trade saham ataupun siapa yang pernah pergi pasar, kalau sesuatu barang kita nak beli, biasanya bila kita nak beli sesuatu, kita nak harga murah. Betul? Okay? So, konsep dia limit order. Beli nak murah. Kalau jual pula, kita nak jual pada harga yang tinggi lah. Kalau boleh, baru untung lebih. Ha, macam itulah konsep dia. Kalau nak jual, kita jual pada harga yang tinggi. Maksudnya, kat sini, kalau kita nak beli di bawah harga semasa. Okay, 4850 adalah harga semasa. Kita nak Q katakan 4820. So kita kena pakai buy limit. Okay, kita nak harga ni. So kita nak ha, price turun ke harga ni dan dapatlah harga. Kita dapatlah harga membeli pada harga 4820. Sama juga kalau kita nak menjual. Kita nak jual pada harga 4900. Kita Q dekat 4900 pakai sell limit lah untuk nak jual. Okay. Itu kalau untuk entry sama ada nak masuk buy ataupun sell. Kalau sell di atas market semasa, kalau di atas harga market semasa, kalau buy di bawah harga semasa. Kalau kita sudah berada dalam position pula, katakanlah kita dah ada buy position. Tak kisahlah kita dapat harga dekat 4820 atau 4850. So nak exit ni tadi sell limit. Sell limit ni of course kalau kita dah beli, kita nak jual, nak jual pada harga yang tinggi lah kan. so maksudnya sell limit juga boleh menjadi TP target price. Okay. dan bila kita ber, kita berada di posisi sell pula, kita ada kita dah jual dekat harga 4900 ataupun katakanlah even 4850 sekalipun TP dia adalah buy limit lah. Maknanya kita nak TP yang lebih rendah di bawah harga semasa. Ah ha, kata kalau kalau dah jual 4900 nak tutup kat 4850 pada masa tu 4850 ah ha, then kita pakai market order jelah. Konsep dia macam tu. Okey kalau stop pula adalah untuk stop loss. Stop juga boleh guna untuk entry sebenarnya if they say kita nak order buy breakout. Ada ada strategi yang kita tak nak beli kat bawah ni tapi kita nak beli kat atas. Kenapa? Sebab bila dia breakout tu kita yakin harga dia akan naik terus. Orang kata go up and never stop. Uh, ha. so, konsep dekat sini kita kena pakai buy stop untuk entry lah. Sebab apa? Sebab kalau kita nak beli ke atas, kita pakai buy limit, dia tak boleh, dia tak jadi. Dia terus match dekat harga semasa. Okay, sebab tu order type is very important. Ah, ha, dan lagi satu, of course, stop order ni adalah untuk stop loss lah. Kalau kita ada sell position, stop loss adalah buy stop di atas. Sebab bila kita sell, kita mengharap harga jatuh, baru untung. Apabila harga naik, kita kena tak stop loss lah. Maknanya bila dia trigger stop loss kita, dia kurang, dia terus cut. Maknanya rugi kita sampai situ je. Tak adalah kalau dia naik lagi bertambah kerugian. Sama juga dengan sell stop. Dia di bawah harga sell, harga semasa. Kalau kita, kita ada the buy position, kita mengharapkan harga nak naik. Tapi apa jadi, harapan kita selalunya tidak selalunya tepat. Kadang-kadang dia jatuh. So, bila dia jatuh, kita nak letak cut loss ataupun sell stop. Supaya loss itu tidak berterusan. Itulah kegunaan dia. Okay, so gambar ni simpan uh, boleh gunakan as a reference. Okay. So, kita ambil sedikit uh, test lah nak tengok eh. Okay, ni adalah CPO March punya chart satu jam one hour punya uh, one hour punya time frame okay so dekat ha line dekat line empat kosong lima dua ni harga semasa ni harga closing dia lah sebenarnya harga closing petang tadi tapi kita anggap ini adalah harga semasa eh. Okey, bila kita anggap ini 4052 adalah harga semasa, katakanlah kita nak buy tetapi kita tak nak buy harga semasa. Of course, kita tak payah cerita pasal market order lah kalau kita nak buy pada harga semasa. Is kita dapat harga semasa lah 4.052 atau 4.053. Depend pada masa tu bid dengan ask dia lah. Katakanlah kita nak queue dekat sini. 4.003. Kita nak beli. Nak beli bukan nak jual lah. Baru nak masuk order. Order apa nak pakai? Kalau kalau boleh chat sikit order type apa kita nak pakai nak queue buy dekat 4003 ni. Okay, harga semasa 4052 kita andaikan. Faham tak kan ni? Jelas tak kan ni? Buy limit, Cik Ibrahim cakap. Ada tak orang lain nak mencuba? Cik Fuad by limit. Okay, jawapan dia betul by limit. Okey, sebab sebab apa? Sebab dia di bawah harga semasa. So by limit kita pakai untuk buy. So kalau harga turun dapatlah. Kalau harga tak turun tak dapatlah buy kita tu. Okey. So andai kata harga turun dah dapat 4003 dah dah ada position lah. So sekarang nak jual. Nak TP lah orang kata Nak TP kita letak dekat atas ni 4200 katakanlah Tapi market pada masa tu Dah naik sikit Dah, dah dapat kita punya entry 4300 tadi Katakanlah dia macam ni lah Dia punya gerakan eh uh, Dah kena Lepas tu Dah naik sikit uh, So dia main balik dekat 4052 Lepas tu Kita nak letak TP kita kat 4200 So, order apa nak pakai dekat RM4,200 Pak ni? Cik Sufi, saya limit. Cik Syed, saya stop. Yang lain. Cik Ibrahim, Cik Fuad. Saya limit ke saya stop? sell limit. Okey, jawapan yang tepat adalah sell limit. Sebab apa? Harga semasa sekarang pada ni masa ni dekat 4.052 lagi kita dah ada buy position so bila kita nak TP dekat atas ni kita pakai sell limit saja. Sebab apa? Sebab atas harga semasa kita pakai sell limit. Okey. So ada ai kata err uh, kita cancel dulu anda kata saya buy market harga 4052 okey lepas tu TP saya tak nak buat lagi saya nak buat stop loss dekat harga 3992 order apa nak pakai Cik Sufi, saya stop. Cik Syed, saya stop. Cik Ibrahim, saya stop. Cik Fuad, saya stop. Betul. Okay. So, order yang kita pakai adalah saya stop. So, maknanya kita mengharapkan harga naik. So, kalau harga naik, dia kena tipi lah. Kalau kita letak tipi. Kalau tak, kita akan terus profit lah. Tapi kalau harga turun, dia akan cut lah dekat level 3992 ni. Stop loss lah kena hit. Kena, kena hit stop loss. Okay. So, harap konsep asas order ni kita boleh faham lah. Uh, tak perlu nak tahu detail sangat tetapi kalau boleh kita tahu secara asas order ni sebenarnya untuk apa order ni sebenarnya untuk apa so bila kata uh, aplikasi kita nak pakai dari segi uh, apa nama dia kata uh, buat analisis tu pun kita tak confuse nak letak TP dengan SL Okay. so kita go through kepada CQG demo dulu. Okey, macam CQG demo saya dah register uh, semalam. Dah dapat ni demo yang dia bagi, lepas tu dia dah bagi password dekat email semulalah bila dah register. So dekat demo ni dia ada request a demo login. Bila kita klik kat sini, kat situlah kita register dan kita akan dapat email. So kita masuk je balik link yang dia bagi. So once kita login, okay, dia akan keluar default dia macam ni. Ha, bentuk dia. Ha, nampak complicated sikit tapi sabar tak apa. Tunggu. Okay, dekat sini dia cakap lah to make the most of your demo. Kalau nak tekan learn more untuk go through lagi dia beritahu dia tunjuk satu-satu benda apa-apa just go ahead. Macam kat sini kita pangkal je lah. Okay. So ini terlalu banyak information sebab CQG ni dia dia customize. So bila dia dah bagi macam ini, So first kita yang sebelah bawah ni yang group commentary ni kita cancelkan dia, terpangkahkan dia. Okey, so, tak perlu pun yang tu. So yang ni pun dia adalah dia bagi by default Amerika, demo, APEC demo, euro apa semua kan. Ah so tak perlu pakai yang ni sebenarnya. Kita boleh create new list. Okey, tekan new list dan kita masukkan macam FCPO dalam CQG dia pakai code MPO So bila kita type je MPO, bila kita ticks, dia akan bagi bulan yang semasa which is March lah. Okay, tengok dekat sini, March. Ah, tetapi dia tak ada. Macam saya cakap tadi lah, demo tidak ada. CPO tak ada demo. So apa yang kita boleh buat, kita masuk CLE. CLE ni adalah crude oil. Okay. Code crude oil dia bagi yang semasa juga adalah Februari dan kita masuk ZLE. ZLE adalah code dot soya. Okey, so ini adalah crude oil, ini adalah soya. Okey, kalau anda tengok bila saya klik quotes ni, dia bertukar bukan sahaja dekat tempat saya klik ni tetapi dia bertukar sekali dekat chart 5 minit, chart 60 minit, daily dan juga leader ni, harga price yang bergerak-gerak ni. Okey, sebab apa sebab dia yang ini kita buang eh, tak perlu eh. Okey, biarkan ni je. So sebab apa? Sebab dekat atas ni ada lampu warna biru. Nampak lampu warna biru. Lampu, biru, lampu, biru, biru. So dia bertukar sekali. Kalau satu lampu ni saya tukar jadi warna kuning. Bila saya klik soya. Yang lain bertukar nampak. Soya, soya, ZLE, ZLE. Tapi yang kuning ni dia masih lagi true on. So itu tujuan lampu-lampu ini. Kalau kita samakan dia sync. Dia synchronize kan dia. Sink. dia, dia. Okay. So kalau kita blue kan, boleh kita tekan, ada follow semua. Okay. so untuk, untuk tujuan yang ni, yang ni tak perlu lah ni. Volume ni. So saya tunjukkan yang mana yang perlu untuk kita masukkan. Untuk kita gunakan. Okay. Macam chat. Chat yang dah dibagi ni kita boleh adjust lah. Okay. Nak time frame berapa minit. Kalau macam ni 5 minit. Okay. Kalau kata nak tukar 15 minit. Boleh tukar 15 minit. Okay, kalau kita nak rescale balik chart, katakanlah bila dah tukar kepada satu minit, dia lari ke, dia tak nampak ke kosong, nampak kan, nak nampak tak dekat bawah bottom ni, dia ada anak panah terbalik sikit, tekan je rescale, rescale chart. So, dia akan bagi balik dekat tempat dia yang semasa lah. Okay, yang ni 60 minit. Kita boleh buat tab, macam Google Chrome, dia pakai tab, pakai tab kan. Eh. Nak tambah lagi pun boleh. Tekan candle lah masukkan lagi, masukkan lagi, masukkan lagi. Nak buat satu uh, untuk produk lain pun boleh, tak ada masalah. Dia custom. You boleh adjust. So kat sini nak tambah lampu jadi warna biru juga pun boleh, tak ada masalah. Okay. So uh, dekat sini add-on ni add new widget lah untuk tambah. So kalau kata anda nak tekan tab, katakanlah kecil, tak puas, boleh besarkan maximize dia. Lepas tu, dah tengok chart, dah puas, dah buat analisis, boleh kecil kan. Ha, ini untuk siapa nak pakai chart dekat CQG lah. Ha, saya tahu ramai yang pakai chart dekat trading view. Tak ada masalah. Boleh refer trading view pun okey. Ha, sebab trading view punya charting lagi advance lah. Okay, CQG dia basic biasa saja. Uh, okay, lepas tu, uh, untuk chart ni juga, kalau kata anda nak letak side by side, Okay, macam saya cakap, dia customize. So header ni Bila anda klik ni Kepala dia ni Header dia ni Dia akan tukar warna biru Abak Abak So bila anda tarik Anda klik dan tarik Dia akan berbentuk header Berbentuk header pula Berbentuk bayang Abak bayang ni Kotak-kotak tu abak Kotak sebelah kiri sebelah kanan Bawah Tepi ah, ha, Macam tu Haa So ikut anda Anda nak letak kat mana Kalau kata anda nak letak Sebelah kanan Bukan ikut tab So dia akan jadi Side by side So anda boleh tengok kiri kanan lah 60 minit dengan daily contohnya so anda nak adjust lagi mungkin belah bawah ha, dia jadi macam ni ha, lepas tu nak tarik pula yang 15 minit ni nak jadi lagi tiga lapis pun boleh tak ada masalah macam saya cakap benda ni customise ha, tapi kalau saya saya suka macam ni je lah day by tap tengok satu-satu senang ha, so kalau saya rasa nak besarkan saya besarkan je adjust something dan saya tutup balik Okay, study dekat bawah ni saja study ni untuk tambah Bollinger Band ke, Moving Average ke, RSI ke, Stochastic ke, whatever indicator yang nak pakai lah. Okay. Uh, okay, tu sedikit sebanyak tentang chart. Uh, untuk tukar kontrak, uh, tukar dekat sini. Kalau anda tak link kan lah. Kalau anda dah link kan, anda jasa-jasa ke atas ni lah. Contohnya, katakanlah uh, dah tak pakai apa nama CLG CLEG23 so anda boleh right click tekan replace. Uh, then C L E H 23. So dia replace dekat sini C L E H 23 lah. So yang lain pun dia akan follow. Sebab apa? Sebab ada widget, ada lampu ni, warna biru ni. Okay, eh katakanlah anda tak nak pakai quotes ni. Tak nak pakai quotes ni anda kena tukar manual lah. Maksudnya dekat bawah ni anda kena tukar C L E H 23. Lepas tu dekat sini anda kena tukar so, bila masa pertukaran kontrak lah ya. Nah, eh? contohnya 16 hari bulan ni kita dah tak pakai March punya kontrak untuk CPO. Kita akan pakai April. So kita tukarlah. Ah untuk dekat leader ni pun kita akan tukar dekat bawah ni. Okey. Ah type lah contohnya NPOH23. Apa April apa eh Ikut dia? Saya pun lupa. Sekejap. Ah uh... kadang-kadang tak apal juga dia punya dia punya apa dia punya kod ni April April J April J so MPOJ kan macam so, ni contohnya MPOH so kita tu kalau MPOJ 23 so dia jadilah April nampak dia, dia tulis April tapi tak adalah sebab CPO tak ada kan so itu contohlah so kita berbalik-balik kau boleh yang aktif Okey, tu konsep susunan, cara susunan dia. Uh, Okey, ada orang kata tekan benda ni dia hilang. Ataupun dia termasuk dekat sini. Alamak tuan, cat saya hilang. betul kan? so, dia jadi side by side. Kalau saya tekan ni, saya tak dapat tengok cat. Kalau saya tekan ni, tak boleh. So, macam saya cakap tadi, header ni, eh, saya balik, tarik eh, balik ke tepi. Dan kalau tak cukup panjang sampai ke bawah, eh, gerakkan macam ni. Nampak? Ya, Bila anda gerakkan lagi, dekat mana arah dia tu nampak dia jadi lebih memanjang. Saya suka pakai saya suka macam nilah dia panjang sampai ke bawah. Okey. Ah senang. So uh, itu salah satu cara dia. Lepas tu katakanlah terpadam, tertutup. Alamak tuan, macam mana nak masukkan? Nampak tak button plus ni anda boleh tambah kat sini, anda boleh tambah dekat bawah ni nampak. As long as ada plus. Tambah je dekat mana-mana add widget. Even kalau anda tambah kat sini pun. Okey. Anda type balik. Benda tu adalah HOT. Hybrid order ticket. Masukkan balik. Okey. Dekat sini. Macam saya cakap. Jangan panik. Dekat sini. Kiri kanan. Header boleh tarik. Tarik je balik. Pergi ke sebelah kanan. Nampak bayangan tu. Lepaskan. So. Dia terus. Jadi. So. Easy. Senang. Okey. So. Untuk. Uh, memudahkan lagi kita punya susunan ni uh, ni account, account summary lah grafik kalau anda nak tukar uh, apa nama balance dia bukan dalam USD pergi dekat preferences ni sebelah kiri ni Okey, pergi preferences reporting currency anda tukar MYR lah ringgit Malaysia so dia jadi ringgit. Dan satu lagi dekat atas ni anda boleh tambah header. Account summary punya header. Um, uh, order, position and balance in header. Dia dalam reporting juga. Okay, dekat atas ni anda tengok kosong tak ada apa. So bila anda klik, dia ada order, position, berapa kita punya ringgit dan berapa dalam USD. Lah. Okay. Sebab apa header ni penting, anda boleh and on it and all, saya minta and on sebab uh, dekat sini senang jelas kita tengok ada order ke tak ada order ke ada position ke tak ada position so kita always nak double check tu balik senang okay bawah ni ada order workings order workings meaning to say kalau kita ada order yang hidup Ah uh, kita queue contoh buy limit okay Ah uh, kita queue lah dekat sini 7465 Ah uh, so adalah order working kat sini okay cancel angkat balik kalau order tu dah match dia akan masuk kat sini Kalau ada position dia akan masuk kat sini Dia akan tunjuk dekat atas ni dia akan tunjuk dekat sini juga So ada banyak dia tunjuk Kalau kita dah buat buy dengan sell uh, Buy dengan sell maknanya dah ada matching Dia akan tunjuk berapa profit berapa loss Untuk that uh, particular order lah okay. So ada lagi satu saya suka masukkan order uh, add, add on tab masukkan order juga Order ni dia boleh nampak semualah yang kita cancel ke apa semua lagi senang. Okay. Uh, rasanya itu saja yang dia perlukan. Even quotes ni pun tak ramai orang pakai. Ada orang pakai, ada orang tak pakai. Macam kebanyakan saya tengok klien tak pakai. Tapi siapa nak pakai, just pastikan bila dia tukar dekat sini, the, the, blue, light, the blue dot ni follow lah. Uh, sebab takut dia tak tukar kontrak kat sini, dia tukar kat bawah ni je bila dia tertekan maksudnya dia termasuk order kontrak yang lama. Ha, so kena jaga-jaga lah kalau pakai quotes ni pastikan dia, dia, bila tukar kontrak kita delete yang lama kita masukkan yang baru ataupun kita right click just replace je yang lama kepada yang baru. Lebih senang lah. Okay. Okay. Uh, kejap nak check. Yang tu dah dah. Tajuk order. Alright. So sekarang cara nak masuk order yang simple ok dekat sebelah kanan ni saya tunjukkan sebesar sedikit ini adalah cara yang sebenarnya paling senang untuk nak masuk order Okey. yang sebelah hijau kiri adalah buy punya side Okey, yang tengah-tengah ada garis ni maknanya uh, current market market price yang tengah-tengah tengok tujuh empat tujuh empat ni tujuh empat tujuh empat tujuh empat tujuh enam tujuh empat tujuh enam tujuh empat tujuh tiga tujuh empat tujuh tiga dekat cat tujuh dua tujuh dua tengok yang warna biru tu adalah price se 7577 nampak dekat chat dia, dia sama eh. So bawah daripada ni adalah buyer. Buyer punya side. Ha ni buyer-buyer oh, oh buyer -buyer queue lah ni. Yang nombor-nombor ni adalah 10 lot, 7 lot, 15 lot, Tujuh lot, 8 lot, 10 lot. Okay, ni adalah harga-harga yang dia orang queue. Ha, macam untuk crew dia memang sangat banyak. Dia unlimited. You boleh tengok sampai bawah-bawah. Kalau macam CPO, Soya, dia bagi 10 saja. 10 atas, 10 bawah. Tengok eh, Soya. Ha, Eh tak, Soya pun dia bagi banyak. Uh, untuk CPO dia bagi 10. Okay. So, uh, sebelah kanan ni pula warna merah adalah seller punya side. Seller punya side dekat atas lah. Sebelah atas lah. Okay. Kalau sebelah bawah, kalau macam contoh anda nak queue kat sini, dia adalah queue untuk buy. Yang atas adalah queue untuk sell. Okay. Yang Order-order uh, sebelah sini Kalau kata B1 Adalah buy 1 lah S1 adalah sell 1 Ataupun uh, Apa nama uh, MKT ni adalah market lah So kalau kata lot Anda nak tukar Anda naikkan kat sini 2, 3 dia Jadi B3 lah Buy 3 ataupun sell 3 Ataupun terus klik kat sini 10, 10 lah uh, Ini kalau kadang-kadang Orang tertekan Kadang-kadang bila jadi dia kosong Tertekan apa Tertekan pup, Jadi kosong Kenapa saya tak boleh tekan order. so kalau dia orang tak gambarkan saya, saya pun susah juga lah nak cari kan. Kenapa pula kan. kalau biasanya kalau bagi gambar, saya minta gambarkan. So saya tengok kosong lot ni, saya dah tahulah ha, lot tu kosong. So bila naik kan baru dia ada colour balik. Okay. So uh, bila uh, anda nak buat order, kita tunjuk simple dulu market order. So kita tekan B1 market. Kata nak buy market, buy harga semasa. Buy pop. Terus keluar order notification. Okay, fill. Dah match lah maknanya 7484. So dekat order status fill. Dekat dalam account summary dia tunjuklah price uh, margin yang kita gunakan lepas tu harga naik turun. Order working tak ada sebab dia dah match. Ah, uh, so order fill dia tunjuklah order fill dah fill, dah match. Okay, type market. Position, ada position lah. Dekat sini 100. Dekat atas ni, uh, uh, sama, 130 semua. Sebab yang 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 dekat bawah ni, uh, individu. Kalau dekat atas ni, kombinasi untuk harian. maksudnya, bila kita dah tutup position ni, kita masuk order lain, dia akan dia akan total up. Uh, yang ni adalah individu position. Dia akan tunjuk based on current punya position sahaja. Okay, macam dekat atas ni pun, summary dia tunjuk satu buy. Okay. market pun tengah cantik nak naik. Kita buy dia naik lah. Okay. $380 dollar lah sekarang. Uh, kalau kita ada order lain. Contohlah kita nak buat TP. Kita nak buat TP dekat harga atas. Ini saya tak tunjuk order-order yang senang lagi. Saya tunjuk yang simple biasa je. Katakanlah nak buat TP dekat harga RM75 pula. So kita buat pilih S175, 15 limit lah. Limit day lah. Uh, day ni tak payah pakai lah. Tukar terus GTC je. GTC meaning to say good till cancel. So that setiap hari bila uh, after pukul 6 petang dia order kita tak expired. Dia terus carry forward if let's like say kita ada buat OV lah. Okay so kita pun select uh, kata 7542 view. Ha, uh, nampak dekat sini baru ada order working. Sebab kita ada sell TP. Okay. Ha, uh, so kalau kena dia dia match dia akan tutup lah position kita. Okay. Uh, So kalau nak cancel Boleh cancel kat sini Pangkah Boleh cancel kat sini juga ha, Dekat sini nampak Dah ada order Order ni adalah order ni lah Yang saya baru masuk TP ni tadi Okay Kat sini pun boleh cancel Kat sini pun boleh cancel Dekat bawah ni pun boleh cancel Sikit lagi nak kena Dah kena dah TP So dapatlah lah 580 dolar Tapi demo Okay So tu contoh Kalau pula kita buy lagi Okay by okey macam saya cakap tadi yang ni tengah rugi negatif 90 tapi dekat atas ni 500 sebab apa sebab dekat atas ini adalah kombinasi dia dah campur dengan yang ni okey dia dah campur tolak dengan yang ni so yang ni adalah yang ni adalah position yang baru kita masuk maksudnya position baru yang kita masuk tengah rugi 200 tapi kalau combine campur dengan yang tadi kita masih untung 380. Ah ha, macam itulah. Okey. So kalau nak tutup terus kita ada dua cara yang mudah. Sama ada terus tekan sell market, terus tutup, tak ada position. Ataupun kita buy balik. Okey. Ah uh, ni katakanlah fin fin notification ni kita tutup dulu. Satu cara lain tekan dekat sini dekat profit and loss ni kita liquidate dia. Bila liquidate, maksudnya kita tutup position dekat current semasa juga. Pun boleh tutup. Apabila kita dah tutup position, tengok order kosong, position kosong. Working order tak ada, so maknanya dah clean. Kita always kena double check. So kena ingat eh, benda yang paling penting adalah jadikan rutin important eh, important reminder ni, eh? always double check. Apa yang kita buat, mesti kita check balik position dengan working orders. So kalau dekat bawah ni kita tengok position, okey dah tak ada position. Working order okey dah tak ada working orders. Orders pun kalau nak double check sebab so kadang-kadang dia ada part kan. Okey, semua dah fill. Buat naik sikit. Ha, ni border ni pun boleh adjust eh. Border ni. Kita tengok. Okey ni, ni pun border. Ah, ha, ni boleh adjust, boleh tarik-tarik. Ah, -tarik. ha, ni border dia. Nak kecilkan lagi, nak besarkan, ikut sukati. Is is a custom dia dia dia, dia boleh custom boleh, boleh customise sendiri. So, dah tak ada apa. Order working tak ada, position tak ada. Dekat atas ni pun dia tulis order tak ada, position tak ada. So, if let's say anda nak log out, anda boleh log out lah. Boleh tutup lah, pastikan tak ada tak ada position dan tak ada working orders. Kalau ada position, ada TP, ada sell, tak apa juga. Senangnya nak log out. Tetapi, maksudnya kalau dah tak ada position, orders working pun pastikan tak ada. Sebab takut macam ni, ada order working, ada sell, limit dekat sini tak cancel kita pun logak oh position dah tak ada dah tak tengok pun yang ni tak perasan yang ni tak perasan dekat sini so bila tutup katakanlah harga naik Pup dia akan buka sell position dan kita tak aware kita ada position so benda-benda macam ni kena jagalah so always very careful remark please ingat sampai bila-bila buat reminder pastikan jadikan rutin always double check always double check order dengan always over check uh, position Ha, supaya kita tak terlepas pandang benda ni. Kalau kita buka balik profit banyak tak apalah. Takut buka-buka je. Ha, negatif. Ha, masak nanti. Ha. Okay. So benda ni kalau cakap alamat nak scroll kat mana ni. Kat mana ni. Tekan sama juga. Tekan tekan reskill kat bawah ni. Okay. Sorry saya punya. So, okay. Kalau siapa pakai window 11. Eh, video 10 saya lebih suka so, kalau dia pakai video 11 dia sikit macam ni kan dia, bila dah terjadi macam ni kan kita nak pergi kat bawah tu sebelum ni saya tak tahu klien saya punya punya frustrated kenapa tak boleh nak tekan kat bawah nak-nak kalau dia punya ni pendek uh, so dia nak tekan tak boleh sebab dia tersembunyi dekat belakang tas ni so anda kena tarik sikit lah anda punya ni anda punya chrome ni Okey. So kalau anda besarkan pun sama juga. Ah kadang-kadang dia ada kadang-kadang dia lagi kan kejap lagi kan dia hilang balik. Dia dia, dia ditutup balik. Dia jadi macam ni. Uh. Uh. so kalau macam ni ah, uh, dah okay lah. dah nampak balik kan. So uh, bila anda nampak clear dekat bawah ni ada tekan rescale. Bila rescale dia bawa balik ke tengah-tengah. Okey. Uh. so yang ni boleh cancel dekat sini. Boleh cancel dekat sini boleh cancel dekat sini. Okay. Ya, cancel kita tekan cancel lah. Okay. So, itu kalau buy market, sell market. Dan kalau kata nak queue, buy limit. So, dia queue lah dekat sini. Dan ini boleh boleh naikkan. Nampak? Kita modify order. Kita nak naikkan, nak turunkan, boleh. Okay, scroll, tarik. Tarik je. Ha, okay, dia berubah. Ataupun dekat sini. Dekat bagian order working ni, nampak? Dekat sini kita boleh adjust. 74, 70. Modify. Okay, dekat pencil ni. Ha? So, nak tengok dia punya past previous, tekan info. Transaction history. Ada Dia pun beritahu lah kita masuk kat mana, kita adjust bila, kita berapa dan sebagainya. Okay. Ini kalau kita, kita nak buat uh, sell yang atas pula, kita tekan atas lah. Sell limit lah. Okay. Dia jadi macam ni. Ha, ini order-order yang asing-asing. Ha, so kalau cancel all, pangkas semua je senang kat sini. Cancel all. Okay. Kalau kata dah ada position, buy market. Nak buat stop loss. So, stop loss kat mana? Katakanlah bawah kat sini. 7.457. So, cari harga 7.457. Okay, klik. Stop loss pakai apa? Kita ada buy position. Bawah daripada harga semasa. Kita pakai sell stop. Please. Dia ada kat sini. So kalau dia jatuh kat sini. Baru dia kena stop loss lah. Dan kalau uh, anda nak buang annoying. Uh, apa nama? Uh, gambar. Uh, apa apa ni ya eh? uh, Anak-anak. Error-error ni kan. Anda pergi dekat ni. Manage chart ni. Bawah ni. Eh? anda pergi dekat order ni, tutup mata dia. Haa, uh, so, nampak clear lah nanti. Haa, uh, so, yang tu nanti boleh, boleh try. Yang kata, haa, uh, kodek-kodek lah. Okay. Haa, uh, kita cancel dulu. Haa, uh, kita go flat. Go flat ni, dia tutup semua position, dan dia cancel working order. Okay. Okay. Sub, macam tadi liquidate saya dah tunjuk liquidate liquidate punya function uh, dia memang sentiasa ada kalau go flat kalau dia akan appear kalau kita ada tengok dia dia gelap dia akan appear kalau kita ada working orders dan ada position baru dia appear sebab dia akan tutup working orders kita dia akan cancelkan dan kita dia akan tutup position dalam masa yang sama cuma kalau siapa nak guna go flat pastikan dia ada banyak lebihan margin kalau tak dia akan rejected Rejected yang pertama adalah dia cancel working order saja, Tapi position masih ada. Sebab tu saya cakap always double check. Always double check. So kalau kita tengok working order dah cancel. Tapi position masih ada. Tekanlah pula liquidate. Settle. Tapi kalau kita tak tengok rejection reason tu. Kita tak tengok balik tak double check orders. Kita tak double check position. Kita akan uh, buat silap lah. Make mistake. Okay. So Uh, order yang biasa yang agak pening dah settle uh, kita go for a simple punya order contoh nak cepat buy market ok nak masuk TP dengan SL macam mana ok macam yang asing-asing tadi kalau kena TP SL kita kena manual cancel so dekat sini senang bila keluar order notification ni pergi dekat order action ni ada button kecil sebelah dia ni. Tekan bracket. Pilih bracket. Bila anda pilih bracket, dia ada target profit, ada stop loss. Pastikan dia dua-dua tick lah. Okay, dua-dua tick. So, anda boleh pilih buy tick, buy USD, buy price. So, kalau macam saya, prefer buy tick lah. So, saya masuk market order, saya nak TP katakanlah 50 Saya nak stop loss katakanlah 10. 10 untuk crow oil sangat senang lah nak kena ni. Uh, so loss ni sebab 10. Kecil sangat. So kita place. Order masuk. Eh jap. Pasti ada in market. Eh jap. Saya buat apa tadi eh. Oh okey. Tak boleh sebab apa ni ha stop tadi dia terlalu dekat. Dia laju sangat. So kita apa tak apa cancel dulu balik semua. Ha, sebab kru oi ni memang eh, lain macam sikit laju dia. Okey, uh, ha, ni tutup dulu. Okey, kita masuk balik bye. Okey, pergi order notification ni. Pergi bracket pilih berapa tick katakanlah ambil 100 lah yang ni pula 50 so tekan place Okay. dia masuk by market dekat harga 7512 yang tadi yang kita masuk tu so lepas tu dia dah ada, ada TP dengan bila kita pergi order working nampak tak dia ada warna yang sama warna kuning warna kuning ni dua-dua sama so kenapa dia sama sebab dia adalah bracket dia adalah one cancel others so ha, dia punya so dia punya dia punya chain ni sama so kalau salah satu kena TP kena SL ni uh, uh, SL ni dia akan automatically cancel SL ni uh, STP lah stop loss limit ni adalah TP lah okay TP pula kalau uh, kalau stop loss pula kena TP ni dia akan automatically cancel okay Uh, kejap, kita cuba tunjuk tengok harga nak kena dekat mana kita dekatkan stock loss lah Okay saya tarik stock loss pergi atas sikit pergi dekat sikit supaya dia trigger so saya, saya nak tunjuk dia boleh hilang bila kena dia, dia cancelkan TP Okay, tak stop loss dekat sikit. Okay, stop loss kita letak 7511. Kalau kena, tengok eh. Dia kena, dia akan automatically cancel the TP sekali. Okay, dah kena eh so bila stop loss kena TP pun hilang okey kalau anda pergi kat bahagian order anda scroll bawah sekali yang paling latest fill stop loss dan TP ni dia cancel okey dia cancel ni sebab sistem yang cancel lah sebab dia tahu TP tu dah kena ah ha, tengok yang macam ni kan biru sama biru kuning sama kuning kalau yang putih-putih ni dia tak sama ah ha, salah satu kena salah satu dia tak auto cancel ah uh, sebab itu bila pakai fulfil order field notification ni lagi baguslah sebab dia pakai bracket. Okey. Apa tapi apa yang berlaku kalau tiba-tiba ter tertutup? Ter uh, ah masuk dah buy contoh eh. Tak apalah kita masuk sell dulu sell lah pula. Asyik buy je. Kredit dulu masuk sell. Okey, sell okey dah masuk dah sell. Patutnya nak pergi just kat sini. Tetapi ni tertutup pula. Alamak terpangkah macam ni nak buat bracket tadi. Okay. First, jangan panik. Dekat sebelah ni. Nampak tak ni? Uh, sidebar ni kan. Kita boleh kecil kan, boleh besar kan. Tapi dekat bawah ni, ada order notification dia tulis. So, klik je balik. Memang kosong, tak ada apa. Tapi klik show more. Ha, dia akan tunjuk semua order kita yang hari ni punya. So, ambillah yang paling latest. Jangan ambil yang belakang-belakang ni sebab order kita yang masuk ni adalah 7510. Kita tengok 7510 uh, 10 21 9 saat lah kat sini. So klik order order notification drop down ni dekat sini lah. so sama juga kalau nak buat tak, tak nak adjust 100 tick uh, TP 50 tick stop loss. So klik je balik. So dia pun jadi TP dengan SL. So senang. Okay. So pakai fail notification. Tetapi kalau kata anda dah terlog out. Uh, dia dah tak ada lah order fail notification ni. So anda kena buat uh, apa nama uh, manual lah. Dia punya order tu. Okay. Kalau tak dia ada kat sini senang. Uh, lagi satu. Ada orang tanya nanti. Alamak. Features ni laju. Kan kita baru nak masuk uh, order baru keluar fee notification baru nak buat TP dengan SL sedangkan price dah berjalan. Ha, dah dah so dalam masa satu saat dua saat dia boleh gerak 20 point 30 point. Kita nak letak stop loss 10 20 point dah terlepas. Okey, so cara seterusnya yang saya nak ajar adalah kita pakai bracket order terus. Maksudnya kita tak masuk pakai field notification tu. Kita masuk entry TPSL sekali siap-siap. So macam mana cara dia dekat OCO ni. OCO ni klik pilih bracket. Okay. Ha, nampak tak ada dah siap-siap TP100 dengan XL50 sebab, sebab last tadi kita pakai untuk yang tu. So bila dah bracket ni, dah tukar bracket ni. Saya tunjuk sekali lagi. Eh. Dekat OCO ni tukar pergi bracket mode. Klik dia. Jadikan dia warna oranye. So bila dia warna oranye. Dia keluar bracket bracket bracket. Nampak lah bracket ni. Nampak dalam kurungan. Dalam kurungan ni. So kalau kata anda nak. Buy market. Sekalipun. Terus dah ada TP dengan SL. Kalau kata anda nak queue. Sekalipun. Katakanlah anda nak queue. Dekat harga 7457. 7457. Pilih harga 7457. Buy limit tekan. Dia dah ada TP dengan SL sekali. Place je order. So nampak tak dekat sini ada order, ada bracket. Pastikan dia warna oren lah eh. Baru dia keluar bracket tu. Kalau tak, dia tak dia tak keluar. So dekat order working, anda memang nampak satu saja. Tapi kalau dalam order, anda nampak working, ada stock loss, ada TP. Status dia park. Dia parking je dulu. Sebab apa? Sebab order ni tak hidup lagi, tak kena lagi. So dia tak boleh letak TP dengan SL tak siap. Sebab sekarang TP dengan SL pula yang kena dulu. Tak boleh. So dia kena parking. Sistem is smart enough lah. Okay. So kita dekatkan dia. Kita dekatkan dia. Bagi dia match. Baru dia masuk nanti TP dengan SL tu. Kita dekat nak bagi nampak lah order tu. Kita bagi dia kena. Tak ada. Okay, dia dah trigger. So, bila dia dah trigger, dia nak 7503 ni, So, TP dengan SL terus keluar dekat dalam order working. So, bahagian order yang parking ni tadi, yang park ni dah jadi working. So, bila kita tengok dalam order working, dia jadi working lah. so, color dia pun samalah, merah-merah. Jadi, -merah. so, salah satu kena, salah satu akan di-cancelkan. Okay, senang kan? bila pakai bracket ataupun pakai fee notification ni lebih senang dan lebih mudah lah. Maknanya kita tak perlu nak macam pening ha, ni TP ke ni SL ke apa ke. A, ni limit ke ni stop ke apa ke. Ha, cuma yang nak kena tahu yang masa nak entry tu je lah. Okay. A, macam mana kalau nak amend pula, nak amend order, macam saya cakap, salah satu cara tadi main tarik-tarik ataupun dekat pensel ni lah. Ha, boleh just kat saya ni katakanlah nak naikkan sikit stop loss. Ha, modify. Naiklah. Ia berubahlah berubah kat sini. Okay. Inilah CQG. Senang dan simple lah. Ada apa-apa soalan tak? Sebelum kita pergi ke GTS AES. Ha, tapi sebelum pergi GTS AES, kita rehat dalam 5 minit lah. Du er apa kan Takpe Tak apa kalau dengan nak fikir soalan uh, uh, kita take five sekejap. Nanti pukul sepuluh tiga puluh tiga dan uh, boleh tanya soalan kena SQG dulu sebelum kita masuk ke uh, apa nama GTS yes Uh, okay, kita kembali balik. Alright. Ada soalan. Tak suka soalan. Okey. Uh, Encik Zakir Anwar bertanya. Uh, dengar eh. Boleh dengar kan? Encik Zakir Anwar bertanya. Puan Farizul, macam mana kita nak confirm bila kita queue kat certain harga? Bila hit, dia entry harga tu bukan slippage harga. Okey. Jawapan dia kalau kita menggunakan limit order entry lah untuk entry ataupun TP dia tak akan selipis dia akan dapat harga yang kita letak limit tu ataupun better price tetapi kalau stop order stop order ni dia bersifat uh, trigger dia bersifat dia simpan dalam sistem dia bukan queue siap-siap dalam market so maksudnya bila harga laju stop tu dia tak semestinya kena harga yang kita letak dia memang akan ada slippage sama ada few ticks ataupun lebih. Jaranglah yang banyak-banyak tick tu sangat-sangat jarang kejadian berlaku tetapi 2 3 2 tick 3 tick tu biasa. Okey kalau price tu laju dia memang akan dapat beza. Untuk CQG bila kita letak stop order, stop order yang kita letak tu contoh macam ni eh 7457 yang saya buat dekat uh, sekejap boleh dengar tak ni? Takut tak dengar test test okey boleh okey so 7457 so 7457 ni kalau kita letak eh kita tolak dengan 40 point maksudnya 74 a uh, 17 saja maksimum yang dia boleh pergi ni kalau termasuk sekali dengan gap okey kalau selipis tu dia dalam 40 tick punya range okey a uh, kalau dalam areas GTS range itu kita kena set sendiri sama ada kita nak buat 10 tick, 5 tick Tapi sebaiknya Untuk mengelakkan slippage Daripada stop loss tu tak kena langsung Kita buat 10 tick lah sekurang-kurangnya Kalau lebih lagi bagus okay. Dalam CQG dia automatic 40 tick Range dia Jadi bermaksud Siapa yang buat OV Ataupun carry position dia ke sesi yang lain ha, Tahu kan selalunya CPU ni banyak gap So bila terjadinya gap stop loss yang kita letak tu dia boleh kena dalam gap tu lah. Dia boleh kena dekat gap tu. Selagi mana dia tidak melebihi 40 tick daripada harga yang kita, daripada stop loss yang kita letak. Okay, dalam CPO dia 4 digit. Contoh kalau harga, uh, sekejap. Kalau harga 4052, uh, maksudnya Contoh 4, kita letak stop loss 3990. Dekat sini. Okay. Eh, lari pula dia. So maksud maksudnya 90 tolak 40 adalah 3950. Okay, range stop loss tu sebenarnya ada sampai 3950. So, jika tiba-tiba pukul 2.30 ataupun malam buka ataupun esok paginya buka, kita OV, price buka dekat sini. Gap lah dia akan kena dekat 3978. Kalau price buka dekat sini, dia akan kena dekat 3964. Kalau price buka dekat 3957, dia akan kena dekat 3957. Kalau price buka dekat 3950, dia akan kena dekat 350. Tetapi kalau price buka 3930 atau 3940, dia tak kena langsung. Jadi dekat sini, kita kena adjust manually balik lah tu. So. Okay. So, kena tahu bila anda overnight ataupun anda carry position daripada pagi ke petang ataupun petang ke malam atau malam ke pagi always expect ada gap walaupun anda dah buat stop loss jadi apa yang perlu buat masa next sesi nak buka tu pastikan anda monitor lah tengok lah for the few minutes for the first few minutes takut ada gap yang berlaku gap tu tak kena stop loss anda anda kena buat adjust manually ok so sebab itu kalau untuk overnight CPO ni margin dia memang kena full margin lah. Dia besar. Ah uh, sebab takut gap ni. <coughs> Lagi satu. Kalau anda baru, kalau boleh ah uh, buatlah intraday saja. Intraday pula buatlah between session. session. Maksudnya kalau masuk pagi, keluar pagi. Sebelum 12.30 ah uh, market tutup. Ah uh, petang masuk lain. Sebelum pukul 6 tutup. Supaya nak mengelakkan daripada kena gap Gap ni memang uh, Menarik Kalau kita untung uh, Kalau kita untung boleh untung banyak Tapi kalau rugi pun Dia rugi boleh jadi banyak uh, Dia adalah satu benda yang Risiko dia kita tak dapat kawal uh, Stock loss kita padahal kita nak letak Mungkin 30 point Mungkin 50 point Tapi nanti mungkin boleh dapat Boleh terkena lebih Disebabkan gap uh, So ini ingat dan kena jaga-jagalah Encik Sufi bertanya. Uh, kalau kita letak stop loss tapi berlaku gap, harga mana yang akan ditolak? Harga stop loss atau harga gap? Ah uh, macam saya cerita tadi lah yang saya baru cerita ni. Okey, kalau stop loss kita kita ada buy position, kita letak stop loss 3990. Ah uh, tiba-tiba dia buka uh, mana 3990 kalau untuk stop untuk CQG ya, eh, untuk CQG dia automatik 40 point. Jadi maksudnya Stop loss kita tu antara 3990 sehingga 3940 mana-mana price buka gap antara range ni dia kena tapi bukan kena dekat stop loss kita 3990 sebab apa sebab 3990 tak ada price dia buka-buka terus dekat 3969 kena dekat 3969 lah ah ha, tetapi kalau lebih dia tak kena langsung ah ha, so kena jaga kat sini sebab takut dia dah gap dia makin jatuh ha, jadi rugi akan lagi jadi lagi banyaklah hmm ayers lain ayers dia tak auto 40 tick Uh, dia kena set range uh, Range tu kita set sendiri So kalau kata Untuk mengelakkan slippage Kalau price terlalu laju 10 tick Actually More than enough uh, Tetapi Kalau buat lebih lagi bagus Tak ada masalah Tapi sekurang-kurangnya 10 tick uh, Apa nama Kalau untuk gap uh, Of course you kena buat Lagi besar lah uh, Sebab areas Biasanya bila kita Ada buat overnight Kita kena monitor lah Bila masa market Nak buka tu Uh, takut dia gap lebih daripada range yang kita dah set tu. Kalau lebih 40 loss masih berjalan jalan. Ya betul. Uh, sebab itu kalau kita ada overnight hati-hati dan tengok price masa market nak buka next sesi tu. Sebab takut manalah tahu tiba-tiba gap besar pada pada ketika itu. Uh, kita pula mungkin meeting ke apa, apa ke tak ingatkan uh, stop loss kena. Tapi rupanya stop loss tak kena dan loss tu berjalan banyak lagi. So, rugilah. Uh, so, kena jaga. Kena tahu. At least for the first 5 minit yang pertama, masa market buka, if let's like say ada position lah kan. Kalau tak ada, tu tak apa. Maksudnya kita boleh masuk dan tengok kemudian. Kalau busy dan sebagainya. tetapi kalau macam mana pun meeting ke apa ke, excuse lah kejap untuk pergi toilet ke apa ke dan tengok position. Uh, so at least for the first five minutes tu so kita tahu oh, tak ada gap. Okay lah, kalau tak ada gap dia buka stop loss kita masih tak kena tak apa. Uh, tapi kalau ada gap dan lebih pula daripada stop loss kita tak kena uh, itu anda kena buat decision lah sama ada nak adjust stop loss jauh lagi buat stop loss yang baru ataupun cancelkan yang stop loss yang ada tu dan tutup harga semasa. Uh, itu based on decision masing-masing pada masa tu dan pada masa tu keadaan price macam mana. Sebab ada kalanya gap, lepas gap, dia reverse balik. Ada kalanya dia jalan terus. Ha, so, ini benda-benda yang sukar dijangka lah. Okay. Ada soalan lagi tak untuk CQG? Sebab konsep dalam CQG dia stop order. Kalau dalam AES DTS dia stop limit. Ha, stop tu kita set limit berapa range dia. Ha, sekejap lagi saya akan tunjuk lah yang dalam DTS AES tu. Tetapi rata-ratanya kalau anda WR punya student, even Cikgu Wafi sendiri pun akan sarankan anda pakai CQG sebab lebih selamat, lebih better, lebih baik lah. Hmm. dia AES ni dia ada pening sikit lah platform dia tapi still ok boleh guna kalau kata anda rasa baru-baru nak tak nak terbeban oleh monthly fees tu boleh je pakai AES dulu tak ada masalah Ah, CQG RM120 uh, sebulan so kalau kata belum ready nak trade ah, jangan on dululah maksudnya mahirkan dengan CQG demo yang macam link saya bagi tadi yang pertama jap saya share lagi balik sekali um, mana dia tadi ok saya share dekat chat link untuk request CQG demo ha, so bila anda dah biasa dah buat macam demo saya buat ni dah dah faham dah dah nampak dah get used to it Bolehlah boleh lah untuk ready nak pakai CQG sebab anda trade ke tak trade ke once dah activate CQG ha, monthly fees tu dia jalan lah ha. sehinggalah kalau anda bagi tahu nak withdraw all ataupun nak disablekan balik CQG tu ha. Kalau AHTTS, dia tak apa. Dia free je. free je. Sebab tu CQG, kalau kata anda dah buka account, anda dapat notification WhatsApp daripada saya, dia ada empat step. Step yang pertama adalah untuk register platform. Untuk pilih CQG atau AES GTS. Untuk CQG itu, walaupun dah register, dia mesti kena deposit dulu baru akan dapat email activation. Kalau GTS AES tak perlu deposit dulu pun tak apa. Sebab dalam masa tiga hari bekerja, biasanya dia akan auto activation. Anda boleh boleh play around with it dululah. Sebab dia adalah platform yang cuma So jadi maksudnya kalau dia disable after 2 bulan pun Tak ada masalah lah sebab Dia percuma Kalau CQG bila dah activate Dia dah terus kira 1 bulan fees Sebab tu CQG kena deposit dulu Okay Kalau tak ada soalan saya nak beralih kepada GTS AS pula So ini adalah uh, GTS AS punya demo Okay. Nampak dia ada custom server, ada dia punya IP address yang pelik sikit dan port number dia 32,000 dan sebagainya. Uh, GTS AES punya demo ni, dia tak macam CQG. Macam CQG, dia real time. Price yang kita tengok ni adalah live. Walaupun dia demo, ini adalah price harga semasa crude oil yang betul-betul. Jadi kalau anda buat trade pun maknanya anda trade real punya market. Walaupun fake money lah. Okay. Demo dia macam bersifat macam tu lah. Maknanya order yang anda nampak ni semua real. Dekat real market. Ha, ni 10, 10 lot orang queue dekat 747 17 ni. Kalau real pun sama. Okay. Kalau GTSA yes, dia tak macam tu. Dia adalah UAT punya environment. Maksudnya, This is UAT environment test. Maksudnya dia bukan live price. Dia adalah demo dengan demo. Hmm. Ah ha, maksudnya kalau tak ada orang macam tengok soya ni tak ada orang kan. Maksudnya tak ada orang nak tak ada pendemo lain yang nak trade soya. Ah ha, CQG pun adalah 3 lot kat sini, 6 lot kat sini. Soya yang Itulah adalah demo lainnya tengah Q Yang kita boleh beli jual dengan dia lah ha, Sama juga Dia dia ada Dia boleh buat untuk CPO Tetapi of course lah CPO tutup Dan kadang-kadang dia punya problem ni GTX AES punya demo ni ha, Kita nak masuk order tu pun Kadang-kadang Tak boleh ha, Dia dia ada Senang cerita demo dia tak best lah ha, Macam itulah Uh, dah lah tak ringan market. Lepas tu selalu banyak problem. Uh, dan malam ni insyaAllah kalau tengok daripada Soya ni, ZLH ni. Tak ada buyer dengan seller. Mungkin kita boleh cuba dekat crude oil. Harap-harap order tu boleh match ha. Kalau tak boleh match kita kena gunakan imajinasi kita. Uh, kalau tak susah nak nak, nak nampak. Okey tak apa. So kita cuba dulu. Kita tengok dulu macam mana. Okay, ni ASGTS. So, bila anda login, anda akan nampak default some, some certain things lah. So, anda boleh pangkah je semua dulu, tutup. So, dia kosong. Bagi dia kosong. So, perkara pertama anda masukkan uh, untuk susun layout dia. Masukkan dia time, price, quote, summary, all market. Okay, besarkan sikit. Anda lock dia. Right click, lock. Supaya dia tak bergerak. Okay. So, boleh masukkan BMD. BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So pilih crude palm oil, pilih futures. So kalau yang ni senang sikit sebab kod dia kita tak payah ingat pun tak apa. Kita pilih kat sini je. Ha, ni ada walaupun ada kod dia tapi dia beritahu ni Februari, ni March. So kita pakai March, kita masukkan March lah. So of course market close. Okay. Malam tu hari Jumaat tu kan. Okay so kita pun pergi kepada CME. Chicago macam untuk test untuk soya lah. So kita pilih, sorry, kita pilih sibuk untuk soya. soybean bean oil futures masukkan pilih March okey. Ha, tengok bid dengan ask pun tak ada. So maksudnya susahlah sebenarnya nak, nak, nak buat order tu. Kita pun masukkanlah satu lagi produk untuk kita buat testing sebab crude oil paling popular mungkin dia orang banyak buat testing dekat crude oil. Okey crude oil masih pakai Februari yang aktif. Okay, tengok volume dia. Volume dia tak logik pun sebenarnya. Volume dia 1031. Sedangkan uh, volume yang sebenar adalah uh, ni lah. 110,000 dah. For now. Real, real punya crude oil. Okay, dekat sini baru 1,000 lah. Sebab testing yang guna. Orang yang pakai ASGTS semua satu... Bukan satu dunia sangatlah. Ah, ha, Asia lah selalu yang pakai GTS ni. Ah, ha, semua testing. Ah, ha, inilah volume dia. Okay. So, lepas tu, Dah uh, besar sangat, kecilkan sikit. Kita masukkan order. Untuk order RSB, dia ada warna pad, warna uh, order pad warna kuning. Right click dia, lock. Kenapa kena lock? Sebab kalau tak lock, dia jadi macam ni tau dia kadang-kadang termasuk belakang ni. Ha, dia kalau nampak sikit tak apa lagi. Tapi kadang-kadang dia tertutup. Dia tertutup habis. Ha, so kita pun masuk. Enter order. Tak nampak. Rupanya tertekan lagi dia termasuk lagi kat belakang. Rupanya kat belakang ni dah bersusun dah. Ha, so kita cakap kenapa bila buka tak ada. Tak ada, tak ada kan. Ha, dia, dah dia dah tersembunyi dekat belakang ni. So kita lock dia. Kita lock dia. Supaya dia tak lari. Okay. So lepas tu account info. Account info. Salahkan dia. Okay. Ni order, ni position, ni tu order. Biasanya kita tengok dekat order dan posisi. Order sajalah sebenarnya yang penting. Okay. Uh, dan account influence sebelah sini. Okay. Long, short. Long ni buy lah kan. Short ni sell lah. Net ni kosong maksudnya satu buy satu sell dah kosong. Kosong dah tak ada position lah. Kalau dia tulis long saja, net satu maksudnya ada satu buy position lah. Kalau negatif satu maksudnya sell satu position lah. Okay. So kalau chart kita right click. Dia ada dua jenis chart biasanya orang pakai ears ni pun tak pakai puncak ears ni. Cak ears ni sangat sangat basic dan biasa je. Dia orang akan pakai training view jugalah. untuk untuk tengok chat. So dia ada dua, satu di ZSI, satu next view. Kenapa ada dua? Sebab next view ni dia Java based. Java based ni kadang-kadang ada certain PC ada masalah dengan Java, tak boleh buka, boleh pakai di ZSI ni lah. Di ZSI ni adalah Ah, uh, HTML punya version macam style-style uh, view. Tapi dia tak dah bentuk macam reading view. Apa hal lah. Tengok. Dia tak bagi buka. Di CSR dia suruh buka next view je. Saya tak ada masalah Java so saya boleh buka lah. Okay, chart still very simple dan basic macam ni je lah. Dan kalau AES eh, GTS, kalau dekat handphone apps, dia tak ada order canggih yang saya akan tunjukkan sekejap lagi. Order dia semua manual yang macam saya cakap kena tahu basic apa semua tadi tu kena pakai yang tu. Lepas tu kalau kena TP SL kita kena cancel eh? kena SL TP kita kena kesakan manually. So kena act fast lah kalau kata dah kena salah satu tu. Dan untuk mobile tak ada chat dekat mobile. So for those yang nak pakai iOS yes, especially mobile Combine lah dengan trading view. Pakai dengan trading view. Okay. Ha, macam ni kan. Chart dia tak berapa menarik sangat pun. Uh, tak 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 friendly sangat lah. Uh, friendly lagi CQG saya rasa chart dia. Ha, tapi biasanya orang yang nak pakai ni. AS ni lebih kepada untuk key in order je. Chart dia orang akan tengok. Trading view. Sama juga CQG. CQG pun tak ramai orang tengok chart dia. Orang guna untuk key in order saja. Orang akan based on trading view juga. Okay. So... Uh, cara masuk order is very simple. Okay, dekat sini dia ada kod. So, takkanlah setiap kali order kita nak masukkan kod dia kan? Tak. So, cara yang paling mudah adalah double click dekat last price. Okay, so kita double click dekat last price. So, untuk kita nak market order, kita tick market order ni. Ada, -ada kotak kecil. So, price dia automatically jadi kosong lah. Sebab kita tak perlu key in price kalau market order. So, ni untuk soya. Tak ada volume. Kita test. Tengok. Rejected lah dia pun cakap benda yang bukan lah. So kita try untuk screw oil. Bila kita buy, ok. Padahal buy market. 7330. Ha, tapi dia pergi bantai jadi Q. Sepatutnya dia ambil 7331 ni. Dan sepatutnya match terus pergi kat bawah. Itu kadang-kadang saya pening sikit dengan AES punya demo ni. Tejas lah. Okay, the match. Kita bagi dia makan dekat us price ni. So, history dia pergi dekat bawah. So, yang ni dah tak ada apa-apa lah. Dah order dah match lah. So, dekat sini CLG3. Maksudnya crude oil punya ni. Net ada satu. Maksudnya ada satu buy position. Okay. So, macam mana nak tutup? Kita sell balik je lah. Kalau sell market lah. Tutup, kosong. So, dah tak ada position. Okay. So tadi buy 31, close 29, rugi 2 tick lah. Okay. So, uh, contoh kalau nak queue buy pula. Sekarang harga bit 7329. So kita key in 7325 contohnya. Nah, yang ni senang, tak senang kena. Sebab sebab tak ramai orang. Kalau macam tadi, letak dekat-dekat memang sekejap kena. Okay, nampak di queue eh. 7325, working validity tu dia. Kalau kita tukar GTC, dia akan bawa ke ni lah. Contoh kalau nak buy lagi lah. tengok limit. Padahal limit banyak lah. RM500,000. Margin baru RM37,000. Karut tu lah dia orang ni. Eh, uh... okay, tak okay, okay, Kalau nak delete, kita tekan delete ataupun right click. Delete. Okay. ah uh, delete. Pilih lah. Tak ada lah. Order tu tak ada lah. So kalau kita kira balik. Kita pilih GTC. Kita buy. Validity G -G GTC. So maksudnya order dia akan carry forward. Sampailah match. Ataupun kita cancel sendiri. Kalau tak. Ah GTS dia kena terus di account dia. Tak payah nak pakai demo. Demo dia pun pening. Eh. Uh, okay. So lepas tu. Uh, kita tunggu lah. Kalau kata harga dia dah match, dia akan jadi satu dan kita boleh buat TP balik uh, dan sebagainya. So, contohlah, dah ada buy position. So, kita match kan, katakanlah pergi 7331. Okay. As 7331 kan So kita makan lah harga tu Okay dah ada satu So katakanlah kita nak buat TP pula Kita dah ada buy position So kita buat TP 7350 Okay So kita cancel. sell Dia pun Q. Kalau harga naik 7.350 Kenalah TP Kalau nak buat stop loss Kita kena pakai stop trigger Okay Condition normal So kalau stop loss Kita masuk tadi 7.331 So stop loss Stop Dia ha, tak stop saja Dia stop limit So bila kita pilih 7.3 Katakanlah 10 Okay kalau kita tekan sell sini, reject. Sebab sini dia tak boleh 7350. Nampak? Dia kata oh, the price must be equal to or smaller than trigger. Dekat sini kena sama ataupun lagi kurang. Okay, kalau sama, stop loss anda tak ada range. So bermakna sangat mudah untuk kena slippage kalau price laju hmm. sikit je. So stop loss terus tak kena lah. So macam saya cakap tadi, sekurang-kurangnya 10. So bila dia trigger 7310, ok satu tick untuk crude oil 0.01. Untuk CPO satu lah. so sebab ini contoh crude oil dia 0.01. So bila anda tengok 7310 ke 73 sahaja, maksudnya 10 tick beza dia. So bila tekan sell, ya, dia jadi lah stop loss. So masa stop loss tu, akan kena antara 7310 sehingga 73. Ah ha, 10 tick lah ni beza ni. So kalau price laju pun insya-Allah dia akan kena dalam range ni. Ha. Tetapi kalau konsep macam ni kena TP SL kena auto cancel. Contoh kita kena kan TP dia 7331 lah bagi kena 7331 eh 30 Okey, dah kena dah tak ada position. Yang ni kena cancelkan. Delete. Kalau anda tak delete, price jatuh, dia buka pula sell position yang baru. Ha, so, yang tu kena jaga-jagalah. Tetapi, anda boleh pakai OCO. Okay, contoh lagi sekali. Okay, tadi tu normal condition. Kalau yang ni, OCO. OCO ni kalau kita dah ada position baru kita buat. OCO ni stand for one cancel others. Maksudnya, TP kena, SL dia automatically cancel. SL kena, TP dia automatically cancel. So kalau kata kita masuk price uh, market lah buy. Okay, dah ada buy position. So kita pun pilih condition OCO. Okay, bila kita ada buy position untuk OCO kita kena buat sell lah. Sebab kita dah ada buy position. So bila kita nak tutup sell stop ataupun sell limit kita pakai sell. Jadi stop loss sama juga konsep dia macam tadi kita letak tujuh uh, dua lima kosong lah. Okay. Dekat sini dia tipi. Eh, dia tipi pula. Tipi sebelah. Tipi jadi sebelah kiri. So kalau tipi kita adalah uh, tujuh tujuh empat lah. Nah. Okay nampak tak ni toler. Toler adalah tolerance. Tolerance ni macam range dia lah tadi. Ha, macam stop loss yang ada normal condition, yang sebelah kiri ni adalah range dia tadi. So bila OCO sebelah kiri ni jadi TP tau. Ada ha, agak confusing sikit. Ah ha, yang sebelah kanan ni stop dan dia ada toler. Toler dia pula kita naikkan atau turunkan saja. Nak berapa tick? Katakanlah tolerance dia nak 15 tick. Nampak tak price kat bawah ni maknanya 7.2.5 sehingga 7.2.35. So kita klik. Yes. So kalau price naik, kena TP 7.4. Automatically stop loss pun dia akan cancel. Kalau stop loss kena, antara 7.2.35 sehingga 7.2.50 tolerance yang kita set. Eh sorry, 7.2.50 sehingga 7.2.35 Uh, tolerance yang kita set tu dia akan automatically cancelkan TP. Ah, uh, so ini OCO, one cancel others. Ah, uh, bila kita dah ada position, kita gunakan OCO. So dia taklah kena cancelkan secara manual. Macam yang first tadi. Okay. Next. Kalau kita... Okay. ah uh, ni kita tutup dulu. Sell ke okay, next smoke kosong. Ah, to allow the tolerance dia lah. Kenapa tak biarkan kosong? Kalau kosong dia tak ada range. Maksudnya stop loss tu kalau price laju sikit dia tak kena. Dia jadi slippage. Ah, so sebab itu kita letakkan 10 tick ke atas sekurang-kurangnya. Kalau letak 2 3 tick pun takut dia boleh bila laju dia tak kena juga. Kebarangkalian dia tak kena tu tinggi. Hmm, sebab ah uh, Elias eh, yes, dia tak macam CQG. Dia stop tu automatically 40 tick. Kecuali kalau anda pakai macam ni lah. Okay, anda buat stop loss. Contoh ada position eh. Dah ada position. Buy balik tadi. Okay. Ada balik buy eh. So anda buat stop loss. 7 uh, 73 lah katakan. Okay. Tapi dekat sini anda tak buat range tapi anda tick market order. Ah ha, yang ni dia jadi stop function. Ini dia dia stop function. Di ni 40 tick je range. So bila anda tekan sell, dia tulis sell 73 je. Nampak? Nampak? Dekat sini. 73 7 2 75. Ah uh, mak kejap eh kenapa dia 15 15 tick je eh? tolerance dia okey kalau untuk untuk kalau CPO sepatutnya 40 kalau crude oil mungkin 25 tick saja dia punya auto dia tu kalau kita pilih market order sebab yang ni depends on exchange kalau busa dia pakai 40 Okay. Kalau anda nak buat macam tu tadi, macam style uh, CQG macam CQG jadi stop order yang ni stop limit ha, so anda kena tick market order pastikan dua-dua tick lah ha, baru dia jadi macam ni maknanya anda tak perlu setkan range tapi saya tak nak sangat nak ajar yang pasal ni takut confuse uh. Ha. Okay. Ha, ini pun boleh pakai cara yang macam ni. So, maknanya anda tak payah fikir berapa tolerance-tolerance dia tick market ni supaya dia dia tapi jangan lupa pula tick ni sekali kan dia jadi market order pula ah so maknanya dua-dua kena tick untuk nak buat stop loss yang function sama macam stop order ok macam cik, cik, cik Ibrahim tanya kenapa kena ada tolerance tu ah sebab tak nak bagi dia ni lah tak nak bagi dia slippage lah ok yang ketiga pula dia macam bracket order dekat CQG. Dia panggil bull bear. Ah, ha, pelik sikit nama dia. Kalau kita nak buy, tapi uh, kalau kita nak buy, untuk bull bear dia tak boleh pakai breakout order, dia tak boleh pakai market order. Dia kena queue saja. So katakanlah kita nak pilih queue dekat harga 7, 3, 2, 5. Dia pilih bull bear ha, dan dia punya profit, loss dan loss dollar ni dia based on tick sahaja. Dia tak boleh key in pakai price. Nanti dia akan jadi karut dan dia akan reject. Dia kena pakai tick. So contohlah kita nak buy dekat harga 7.325. So stop loss kita set mungkin uh, 10 tick. Eh 10 tick pula katakan 80 tick. So... Ini pakai ni juga. 80. Ah ha, 80 tick lah 0.8 lah. Okey kalau dalam CPO 80 tick 80 lah. Okey. Dia punya loss katakanlah 20. 20 tick. Dana 20 30 lah. Okey. Pola ni adalah jarak antara loss dengan range dia. So kalau macam buat 10 10 lah. Ha. Okay. So kita tekan buy. Buy dia jadi warna biru. Condition bull sebab kita nak buy sebab dia nak naik lah. P adalah profit. Profit adalah 80 tick. Loss 30 tick plus 10 tick. Yang tolerant tu. Toler tu tadi. So kita tekan yes. Kalau price kena 7.325. Bull bear ni dia akan jadi OCO. Dia hanya akan jadi OCO sebab sebab entry dah kena. Okay. Ha, dia punya konsep dia, kalau normal condition, sebelah kiri adalah price limit. Sebelah kanan ni stop trigger untuk stop loss. Okay. Kalau dah ada position buat OCO, sebelah kiri ni adalah TP, target price. Sebelah kanan ni adalah stop loss dan tolerance dia. Dan kalau anda pakai bull and bear untuk masukkan entry, TP dan SL, sebelah kiri ini adalah entry. Ini adalah profit dia berapa tick based on tick, stop loss berapa tick dan tolerance range dia berapa tick. Ah, uh, so, mula-mula dia agak confused lah sikit kalau yes ni. Tapi kalau anda dah biasa kick in, insyaAllah akan lebih faham lah. Okay. sama juga uh, bull bear ni limit order untuk entry dia. Sebab kalau kata anda nak buat market order, dia tak boleh. Market order does not support trade close trade close by OCO. Dia tak bagi. Dan validity untuk OCO dan bull bear dia hanya today. Dia tak boleh buat GTC. Untuk GTS lah. Untuk CQG tak ada masalah. Dia boleh CQG. Dan untuk CQG, anda pakai bracket ni yang masuk entry TP dengan SL dia tak ada masalah anda nak pakai market order ke anda nak buatkan limit ke untuk entry anda nak pakai breakout pun boleh untuk AS tak boleh dia boleh pakai limit saja ha, kalau kata anda nak harga semasa market anda kena pakai limit dan take the asking punya price lah kalau untuk buy lah kalau sell anda kena ambil bid punya price Sebagai contoh, kejap. ni delete dulu. Kita ambil 7, 3, 3, 1. Ataupun kita create 3, 5. Ha, macam ni kan. Dia tak nak market tak boleh. So, anda terus ambil harga harga market dengan limit lah. Ha. Ha, ini pun dia tak match. Sepatutnya dia match. Ah, ha, dah match, dah match. Sorry. Ha, ini dah match. Dia dah jadi OCO. Nampak? 7331 tadi dia dah makan kat sini. Lepas tu dia yang yang TP dengan SL dia dah jadi OCO. Condition jadi OCO. Market order set TP dan SL. Uh, maksudnya yang basic yang normal ke? Cik Ibrahim. Ataupun bull bear. Uh, yang normal lah. Kan? Okay. Yang normal ni kita cancel dulu. Kita. Um, uh, Tu ni dulu. Okey. Sekarang tak ada position eh. Okey, ini normal condition. Kalau kita nak market kita tick je ni market order. Buy lah. Okey, terus dapatlah. Okey, terus match 7331. Kalau nak sell, dia akan match 7330 lah dekat bid ni. Kosong balik. Sebab kita pakai market order. Okay, tu simple, paling simple lah market order. Okay, kalau tak pakai market order, kita nak buy. Kita queue 7330 Okay, daripada dua lot ni, dia akan jadi dia akan jadi tiga lot. Nampak? Jadi tiga. Sebab kita queue. Kalau ada seller, sell dekat 7330, kita dapat lah buy. Which is kalau nak tunjuk, kita naikkan lah terus makan dekat seller, makan seller price ni. So net jadi satu. Ha, ini kalau limit lah. Ataupun kalau kita nak queue bawah lagi. Ha, ni tutup dulu. Tak nak bagi confuse. Okay. Kita mungkin nak queue dekat harga 7,325. 25 Buy Dia kira lah. So kalau price jatuh Pergi 7325 Dia dapat lah Dia match lah Okay. Uh, okay, kita cancel sekali lagi. Kita ambil market, buy. Okay, dah ada dah ada buy. Dah ada buy eh. Dah ada buy position sekarang ni. So, untuk TP, buat stop loss dulu lah, baru TP. Untuk stop loss, kita tick stop trigger, pilih harga. Of course, bawah daripada harga semasa lah, ataupun daripada bawah harga yang kita entry. So, kita buat tujuh 7 Tiga kosong-kosong. Okay. So dekat sini range dia. Kita buat tujuh dua sembilan kosong. Sell. Jadilah stop loss. Okay. Maksudnya stop loss akan kena kalau price jatuh tujuh tiga. Dia trigger lah kalau price tu ada secara perlahan. Dia akan kena dekat tujuh tiga. Tetapi kalau laju zoom dia akan kena antara 7.3 ke 7.2.90. Okay. Maknanya 10 tick sebab kita buat range 10 tick. Okay. Dan kemudian kita buat TP pula. TP kita buat kita buy tadi 7.330. Yang ni. So kita 7.4 lah kita dengan TP kan. Tekan sell je. Dia akan jadi sell limit lah sebab dia atas daripada harga semasa. Ah ha, yang ni kena jaga-jaga. Macam -jaga. cakap sebab ni bukan OCO. Ah ha, ni order normal kan. So kalau kena TP kita kasi match lah 7 3 3 2 7. Position dah kosong. Nampak? Dah kena TP lah. Kita andaikan macam tu eh. Ya. SL ni dia masih ada lagi. So kita kena delete. Kalau tak delete, katakanlah price jatuh kena harga ni. Net position kita akan jadi negatif satu. Kita akan ada sell position. Sebab tu benda yang sama, important, reminder, jadikan rutin, uh, double check, dua benda. Position dah tak ada, net dah kosong kosong semua. Working order. Working order dekat atas ni kalau ASGTS. So pastikan delete lah. Baru anda save untuk logam. Konsep dia. Nampak tak? Sedikit sebanyak. Boleh tak, Encik Ibrahim? Jadi kalau pakai PC, pakai AES GTS ni yang saya rasa lebih mudah masuk order dulu biasa lepas tu buat OCO. Ha, uh, tu tu yang lebih mudah. Ha. Instead of kalau nak pakai order basic TP dengan SL tadi tu. Uh, kecuali kalau memang monitor depan PC, ya itu tak kisahlah nak pakai market order saja pun boleh. Uh, buy sell, buy sell macam tu. Sebab kita memang monitor. Ha, OCO dan bull bear okey, boleh pakai, tak ada masalah. Cuma dia dia tak apa ni lah Dia dia tak ada GTC. Ha, dia kena day order. Contoh kalau Cik Ibrahim ada buat overnight position. Ada buat OCO. OCO tu tak kena lagi. Tapi position dah ada. So lepas pukul 6, order tu akan expired. Uh, position masih ada. Tapi TP dengan SL OCO tu dia expired. Jadi maknanya belah malam Cik Ibrahim akan kena key in balik OCO yang baru. Ha. Itulah dia punya antara sedikit lah kelemahan yang ada dekat AES ni. Ada benda lebih kurang sama. Ha. Okay, orang lain ada soalan tak? Siapa-siapa yang lain? biasalah uh, untuk Huda ni bila kita dah lebih kepada praktikal sebab uh, setiap student yang memang untuk praktikal untuk untuk sesi platform kalau yang belum pernah trade uh, memang akan agak blur-blur sikit lah. Kecuali kalau dah ada pengalaman trade dia lebih faham lah. Tapi kalau yang tak pernah langsung memang akan susah nak imagine apa benda ni kan. Ha, tetapi bila anda dah praktikal kan, dah buat sekali dua, baru anda tengok balik video, ulangan. Saya rekod nanti saya akan upload, saya akan bagi Afi juga dia punya YouTube. So baru anda akan nampak balik apa yang saya cerita tu secara maknanya pers persen untuk dapat tangkap tu lebih banyak lah. Macam uh, siapa yang rasa nak Uh, tengok video-video saya yang lain juga. Boleh pergi dekat YouTube saya Ahmad Farizul Babu ataupun Abah Fuquan type dia uh, ada banyak video-video yang lain jugalah boleh tengok. Tapi mostly is about the same lah. Cuma ada juga video-video pendek yang yang apa orang kata yang tertumpulah kepada beberapa tajuk. Uh, contohnya macam CQG, OCO saja, CQG bracket saja. Ah. Uh, Benda -benda macam tu lah. Ada soalan tak? Tak ramai yang masuk hari ni sepatutnya 20 lebih orang. Tapi yang hadir dalam 12 orang je. Mungkin yang lain tu dah pernah trade mungkin. Ha, dah tahu cara guna platform mungkin lah. ada apa-apa soalan Encik uh, Cik Abdullah Encik Aris Encik Azrul Encik uh, Ira Encik Mahfikri Fikri Encik Mak Fuad Encik Razif Encik uh, Ibrahim Encik Ibrahim InsyaAllah dah faham lah tu Encik Sufi Encik Said Encik Yus Encik Zaki kalau ada boleh tanya, kalau ada mana yang rasa tak jelas ke lagi ke. Ah uh, okey, untuk demo GTS ASD tak ada link. Dia kena request sebenarnya. Ah uh, kena PM saya nanti. Saya kena request dekat HQ untuk dapatkan ID. Ya, dia, dia ada setup-setup yang dia kena buat. Saya akan bagi instruction lah. Uh, tetapi apa yang demo boleh diaplikasikan adalah sama macam yang saya buat ni lah. Untuk malam ni. Kalau berminat nanti boleh PM saya lah. Uh. Sebab dia punya demo agak limited sebenarnya. Ada beberapa ID je dan demo itu dikongsi oleh beberapa orang. So kadang-kadang ada orang lain, ada demo yang kita pakai. Uh, orang lain pun pakai demo yang sama pun masalah jugalah. Ada macam tu lah. Yes, Tapi boleh, kita kita boleh bagi. Tak ada masalah. Dan jika nanti ada Mungkin tak, tak berapa nak tanya sangat Tak berapa nak uh, terfikir lagi soalan apa nak tanya dan sebagainya Jika ada soalan Berbangkit kemudian rasa macam Oh nak tanya soalan ni tapi Lupa ataupun tak ingat Masa ni <coughs> Feel free untuk anytime Kalau rasa nak tanya nak PM saya nah, Saya sendiri Saya adalah insyaAllah untuk menjawab nah, Kalau siapa yang tak ada nombor saya ke apa ke Boleh Uh, tanya dengan Cik Afi nanti dia bagilah. Saya akan bagi recording ni juga uh, dekat Cik Afi. Uh, untuk uh, untuk refresh balik tengok ataupun boleh tengok je lah dekat link YouTube saya ni esok memang dah ada lah uh, video yang malam ni boleh tengok balik kalau nak tengok lah So kalau tak ada apa-apa, uh, kita akhiri dulu webinar kita pada malam ni. Insya Allah uh, saya berharapan sedikit sebanyak apa yang saya sampaikan malam ni dapat anda semua yang hadir dapatlah sedikit sebanyak uh, ilmu uh, tambahan uh, mungkin ada yang dah tahu dan sebagainya kan. Uh, kalau ada yang terkurang, uh, tersilap, ter, uh, terlaju ke, saya minta maaf. Tapi tak ada masalah kalau kata ada soalan lain-lain. Di masa akan datang, just uh, tanya je. Tak ada masalah. Nak tanya terus dekat YouTube punya channel dekat bawah video tu pun tak ada masalah. Biasanya saya dapat notifikasi, saya terus jawab. Uh, memang kena tengok lagi kalau kata memang belum ada pengalaman, sekali memang tak cukup kalau untuk order punya type ni. Dia memang agak confusing sikit. Uh, kalau tak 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 rasa dia nak key in Saya dulu pun sama masa mula-mula even jadi reminder pun kita kalau nak key in order ni benda yang paling rasanya berpeluh-peluhlah. lah uh, takut buat mistake lah dan sebagainya. Tapi bertanyalah. Ah uh, kalau kata rasa tak confident atau rasa macam tak sure, uh, tanya je tak apa, tak ada masalah. Ya. Yeah. Okay, uh, terima kasih semua. Uh, happy weekend. Selamat berhujung minggu bersama keluarga tersayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.